الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Saya hormati pengurusi Surau Ihsaniyah, Tuan Haji Abdul Razak, Tuan Imam, Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Syiah, adik-adik jawatan Kuasa Surau, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, terlebih dahulu kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia-Nya. Maka pada subuh ini sekali lagi kita bersama-sama salat subuh berjemaah dan seterusnya kita menambah sedikit ilmu yang berkaitan dengan ibadah kita, terutama sekali berkaitan dengan akidah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan mengenyakan taufik dan hidayah kepada kita semua, insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, pada pagi ini kita masuk pada tajuk yang seterusnya, iaitu perbincangan seterusnya yang berkaitan dengan perkara-perkara yang boleh menyebabkan seseorang itu jadi murtad ataupun jadi kufur. Kita ambil daripada sebelah dia. Atau ia berkata, jumpa tak itu? Atau ia berkata, jika ada Sianu itu Nabi, tiada aku percaya dengan dia. Bersalahan. Kalau seorang itu Nabi, maka aku tak percayalah. Ini kalau ada di kalangan kita yang mengaku jadi Nabi, kita tak percaya dengan dia, tu tak ada masalah. Tidak menjadikan seorang itu murtad. Sebab Nabi yang terakhir sekali ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengaku jadi Nabi, maka adalah satu perkara yang kita tak boleh percaya, dan tak boleh mengakui dia sebagai seorang Nabi. Berbeza dengan bersalahan, berbeza dengan jika ia berkata, jika ada Sianu itu Nabi, aku percaya dengan dia, aku percaya dengan dia. Ini kalau berkaitan dengan Nabi-Nabi lah, tuan-tuan. Jadi bukan dia manusia yang mengaku dia Nabi. Tapi kalau ada perkara-perkara yang berbangkit dalam masyarakat kita, Hud tu Nabi ke tidak? Al-Yasa' tu Nabi ke tidak? Ibrahim, Musa, Isa Nabi ke tidak? Jadi kalau kita katakan bahawa Sianu itu Nabi, aku percaya dengan dia, itu betul lah. Tapi kalau kita disebutkan tentang Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Yusuf, dan nama-nama Nabi yang 25 orang dalam kitab Al-Quran itu, kita tak percaya dia itu Nabi, maka itu boleh menjadikan kita murtad. Ini kita berbeza, tuan-tuan. Berbeza dengan siapa? Dengan agama Nasrani, dengan agama Kristian. Mereka nakkan Nabi mereka saja dipercayai, dan mereka tak mahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dipercayai sebagai seorang Nabi. Mereka tak mengakui Nabi Muhammad itu seorang Nabi, sebagai Nabi. Kita tidak menolak Nabi Isa yang mereka
diturunkan Taurat dan Injil tu, yang nabi-nabi orang-orang Nasrani dan Kristen, kita tak menolak nabi-nabi yang lain, ya. Tak menolak siapa pun nabi, ya, yang tersebut dalam Al-Quran yang wajib kita percaya, ya. Tapi malangnya orang-orang Kristian, orang Nasrani menolak pula Nabi Muhammad SAW itu seorang nabi, dan kita tak menolak mereka. Jadi inilah beza kita dengan mereka, ya. Kerana yang dahulu itu ditaklik ketiadaan percaya atas keadaannya Nabi, maka padanya mengurangkan martabat nubuwah, kerana hendak mendustakan dia atas takdirnya ia Nabi, ya. Kerana yang dahulu itu ditaklik ketiadaan percaya atas keadaannya Nabi, kalau tiada percaya kepada Nabi-Nabi, ya, yang ada dalam Al-Quran tu, dan dengan tujuan, ya, tak percaya itu satu tujuannya, kita nak menurunkan ataupun merendahkan martabat dia sebagai seorang Nabi. Nak samakan Nabi itu macam manusia biasa, itu merendahkan martabat lah. Nabi Hud, Nabi lah. Tapi kalau ada orang nama dalam kampung, dalam taman tu namanya Hud, ya, janganlah kata dia pula Nabi. Dia bukan Nabi, nama je, sama seperti nama Nabi, ya. Yang kita percaya ialah Nabi-Nabi yang tercatat dalam Al-Quran tu, yang 25 orang tu. Jangan diturunkan ataupun dikurangkan martabat nubuwahnya, martabat kenabiannya. Nabi Saleh itu seorang Nabi, ya. Tapi ada orang nama Saleh, bukanlah dia Nabi. Janganlah kata semua orang yang nama Saleh, semua orang yang nama Ibrahim, semua orang yang nama Yahya itu Nabi, tak. Nama je, ya. Tapi dia bukan Nabi. Jangan kita turunkan martabat kenabian dengan menyamakan Nabi itu kepada orang biasa yang tidak ada pun mendapat, ya, wahyu daripada Allah dan tak ada mukjizat pun, ya. Dan satu lagi perkara yang boleh menjadikan seorang itu murtad, pertama, yang keduanya, kerana ia hendak mendustakan atas takdirnya ia Nabi, dia nak mendustakan kenabian seseorang yang telah pun tersebut dalam Al-Quran sebagai seorang Nabi, ya. Jadi kita dia nak mendustakan dia sebagai Nabi. Pastinya kita tak percaya seorang itu yang dah pun tercatat di dalam Al-Quran, yang ada pun dalam Al-Quran tu sebagai seorang Nabi, yang 25 orang tu, ya. Kita nak mengingkari dia. Jadi Nabi ini dah tak ada dah lagi sampai sekarang, ya. Yang akhir sekali adalah Nabi Muhammad SAW. Jadi yang pertama dan yang kedua, yang pertama tu kita, kalau manusia lain yang katakan Nabi itu kita dustakan tak apa, tapi kalau Nabi yang sebenarnya kita dustakan, itu boleh membawa murtad. Kemudian perkara yang boleh membawa murtad ialah diberi fatwa akan dia oleh orang alim. Diberi fatwa ni apa? Diberi fatwa ni, tuan-tuan, fatwa ni apa? Diberi tunjuk, diberi arah, ataupun diberi pengajaran, ya. Fatwa ni sesuatu yang, ya, yang di dalam syarak, perkara yang ada di dalam hukum syarak, maka dikeluarkan dia sebagai fatwa oleh orang alim, ya. Maka katanya, jadi orang yang dapat fatwa daripada orang alim ni, ataupun orang alim ni beri fatwa, ya, ini haram, ini halal, ini tak boleh makan, ini boleh makan, ini perkara-perkara yang boleh merosakkan keimanan kita, pergaulan bebas ini adalah mendatangkan dosa yang besar dan sebagainya, ya. Bila orang alim berikan fatwa yang seperti itu, maka katanya, apa ini syarak? Dia kata, apa ni hukum syarak ni? Pernah tak kita dengar ni, tuan-tuan? Benar kan? Sikit-sikit haram, sikit-sikit tak boleh, sikit-sikit, ya, tak apa ni, tidak berkat dan sebagainya, ya. Bila orang alim bagi fatwa, bagi nasihat lah, ya.
Setengah-setengah orang berani. Berani apa? Berani menyanggah hukum-hukum Allah ni. Berani menyambar. Apa ni hukum syarak ni? Tu tak boleh, ni tak boleh, tu haram, ini haram. Makan ni haram, makan ni haram. Itu adalah orang-orang yang menyanggah hukum syarak. Sedangkan memang dah ada dalam hukum syarak. Apalagilah kalau yang memberi itu pandangan itu ada seorang yang alim, maka dia pun menyanggah di depan orang alim tersebut. Jadi boleh bawa murtad, tuan-tuan. Yang haram kita buat main, ataupun kita katakan sikit-sikit dalam agama kita ni semua tak boleh, itu haram, ini haram. Ini bahaya. Kalau pandangan seperti ini adalah pandangan yang bahaya, boleh membawa kepada murtad seseorang tu. Sebab tu bila ada orang yang alim, orang yang alim ataupun orang yang faqih, orang yang tahu tentang agama ni memberikan fatwa, sebab dia alim itulah dia tahu nak bagi fatwa, maka kita pun dan perkara itu adalah berkaitan dengan syarak, maka jangan sama sekali kita menyanggahnya dengan apa? Dengan menolaknya, Dan semasa kita menyanggah fatwa orang alim ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ada qarinah. Apa qarinah? Serta ada qarinah. Oh, mana qarinah? Qarin. Qarinah yang ada kat badan kita tu qarinah lain. Tu qarin. Setiap manusia ni ada qarin dia. Ada makhluk yang maraib yang mendampingi dia. Qarinah ni maknanya bukti, dalil. Itu qarinah. Ada qarinah, ada bukti, ada dalil yang menunjuk atas dikehendak meringan-ringan akan dia. Ada dalil, ada bukti yang dia ni menolak hukum syarak yang dipatuakan oleh orang alim tadi. Ada bukti yang dia meringan-ringankan hukum syarak tersebut. Ambil ringanlah, tuan-tuan. Tak ambil berat tentang hukum syarak. Kalau diberi fatwa oleh seorang alim, semayang 5 waktu sehari semalam adalah fardu ain, kita akur je lah, dan kita menyanggahnya, 5 waktu. Jangan kita pula menolak. Kalau menolak tu lagi bahaya lah. Kita kata mana ada 5 waktu, mana ada 5 waktu. Kita menolak fatwa itu, sedangkan kita tahu, kita menolaknya dengan tujuan dan ada bukti menunjukkan kita meringan-ringankan hukum syarak tersebut. Apa mana meringan-ringankan? Menang rendah lah, meremeh-remehkan hukum syarak. Kita meremehkan hukum haram, kita meremehkan hukum-hukum yang dipatuakan, hukum sunnah Nabi dan sebagainya, kita remehkan. Dan sekarang ni orang dah mula meremeh-remehkan siapa pula, tuan-tuan? Meremeh-remehkan mazhab. Imam-imam mazhab sudah mula diberikan penilaian oleh orang sekarang. Dah mula diberikan pandangan-pandangan. Dan sehingga ada sekarang ni, ada kumpulan-kumpulan yang kata kita tak payah bermazhab lah. Kita ikutlah mana mazhab yang senang pada kita. Mana yang mazhab yang senang. Janganlah kita terikat dengan mazhab Syafi'i. Itu bahaya juga pandangan seperti itu. Maknanya kita selama kini kita berpegang kepada apa yang dibawa oleh Imam Syafi'i. Dan kalau tak ikut pun, jangan meremehkan mazhab tersebut, atau jangan meremehkan imam orang alim tersebut. Jangan diremehkan. Kita pun tak sampai mana pun, tuan-tuan. Kita tak sampai mana pun ilmu kita. Cakap mana saja ilmu kita. Dalam Quran pun Allah sebut apa? Wa ma utitu minal ilmi illa qalilan, dan aku tidak berikan kepada kamu ilmu
Melainkan sikit saja ilmu yang ada pada kita ni. Hanya setengah-setengah orang ataupun setengah-setengah orang yang telah terpilih, ya, ataupun orang yang diberi kelebihan, macam Imam Syafi'i atau Imam Hanbali, Maliki dan Hanafi tu, ada kelebihan dia. Ya. Dan kalau kita nak bandingkan dengan kita pada hari ini, memang ada kelebihan, tuan-tuan. Ada tak kelebihan kita? Apa kelebihan kita? Imam Syafi'i ada PhD tak? Imam Hanbali ada PhD tak? Ada doktor tak? Ataupun Imam Hanbali Maliki ada tak? Kulusan-kulusan yang keluaran ijazah sana, ijazah sini, tak ada. Tapi kita hari ini banyak, ramai yang ada kulusan-kulusan tinggi, belajar ilmu tinggi sampai kulusan di, ya, ada doktorat dan sebagainya, dipanggil doktor dan sebagainya. Itu bukan menunjukkan ilmu yang tinggi. Itu hanya belajar tinggi. Ilmu belum tentu tinggi lagi. Belajar aja tinggi. Tapi ilmu yang ada pada imam-imam mazhab ni adalah ilmu-ilmu yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak semua orang dapat. Ya, jadi jangan diremehkan mazhab-mazhab ataupun ulama-ulama mazhab atau imam-imam mazhab, ya, yang telah berjihad, yang telah beristihad, ya, dalam hukum-hukum agama ni, ya. Jadi kalau ada kita menyanggah fatwa-fatwa ulama, ya, atau fatwa orang alim ini, ada qarinah, ada bukti, ada dalil yang menunjukkan kita meringan-ringankan, ya, meringan-ringankan apa pandangan ulama tersebut, fatwa ulama itu, ada bukti, ada tanda kita meringan-ringankan, memudah, ya, dan memandang ringan terhadap apa-apa yang dia fatwa-fatwa yang dikeluarkan itu. Kalau ada bukti, maka kita dengan sendirinya kita akan jatuh kepada gulungan yang murtad. Tetapi adapun jikalau tiada qarinah itu dan tiada ia qasad sesuatu, tiada kufur ia. Kalau tak ada dalil, tak ada bukti yang dia meringan-ringankan fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh orang alim ni, tak ada bukti lah. Dia tak ada tunjuk pun yang dia tu memandang ringan, memandang rendah terhadap pandangan-pandangan fatwa-fatwa ulama ini, ya. Itu tidaklah menjadikan dia kufur. Itu satu, tuan-tuan, ya. Kita menolak fatwa yang disampaikan oleh para ulama, orang alim. Yang kedua, atau dikatanya laknatullah atas tiap-tiap alim. Laknatullah. Apa mana laknat Allah? Laknat ni apa mana dia? Laknat ni sumpah ataupun kalau sumpahan ataupun laknatullah ni kebencian Allah. Laknat Allah maknanya Allah menghalang seorang itu mendapat rahmat dia, itu laknatullah. Okay? Itu laknatullah. Laknat Allah lah kepada atas tiap-tiap orang alim. Okay? Dikehendak meliputi sekalian yang melengkapi bagi salah seorang daripada anbiya. Dikehendak meliputi sekalian ke segala tu. Sekalian yang melengkapi bagi salah seorang daripada anbiya. Anbiya juga adalah alim. Jadi kata laknat Allah lah kepada orang alim, termasuklah para nabi. Okay? Masuklah para nabi. Okay? Itu juga akan membawa kepada seseorang itu jadi murtad. Tetapi maka jika ia kehendakkan dengan katanya tiap-tiap itu akan meliputi akan sekalian ulama sahaja, kalau setakat ulama sahaja tak sampai pada para nabi, dia tak merangkumi para anbiya yang dimaksudkannya dengan ulama tu, laknatlah pada ulama, tapi maksudnya sampai anbiya maka jadi murtad. Tapi kalau tak sampai kepada para anbiya, hanya setakat ulama sahaja, ya. Laknat ni biasanya kita bahasa kita
Yang senang ni apa bahasa kita? Menyumpah-nyumpah. Tahu menyumpah tak? Menyumpah ulama. Laknat ni bahasa Arab lah tapi kalau dalam bahasa Melayu menyumpah. Contoh tuan-tuan. Macam mana contoh kita menyumpah ulama? Kita menyumpah orang macam mana? Orang buat khianat yang kita pun, orang buat kesusahan pada kita, orang menjulitkan jalan kehidupan kita, apa kita sumpah dia? Kita cakap apa? Bahasa dia apa? Bahasa laknat apa dia bahasa dia? Lawau. Itu bahasa Melaka. Celakalah kamu. Dalam Quran pun Allah sebut Tabbat yada abi lahabin wa tab. Celakalah. Dalam Quran banyak perkataan yang melaknat ni. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu malu wa ma kasab. Sasla naran zata lahabin wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Itu laknat juga. Ayat yang Quran yang melaknat Abu Lahab. Dan ayat Quran yang melaknat kita pula tuan-tuan, apa dia? Wailul likulli humazatil lumazah allazi jama'a malahu wa addadah. Wail. Apa makna wail? Celakalah. Masuk neraka wail. Celakalah. Orang yang selalu apa? Mengumpat-ngumpat ni. Mengata-ngata orang di belakang orang ni. Pun satu perbuatan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tabat tu melaknat Abu Lahab. Wailul likulli humazah itu melaknat seluruh orang yang melakukan perbuatan mengumpat di belakang orang, ngata-ngata orang, Jadi kalau kita melaknat ulama, maka kita jadi murtad. Kita sumpah ulama tersebut. Kita sumpah. Macam kita menyumpah orang yang jahat lah, celaka bodoh orang ni kata, tu cakap kasar dia lah kan. Ulama pun kita cakap macam sama macam kita cakap orang biasa. Itu menjadikan kita murtad. Kalau melaknat itu, kata laknat itu hanya setakat ulama saja, tidak sampai menjangkau kepada para anbiya, para nabi, tak sampai. Kata Ibnu Hajar, kata Ibnu Hajar, padanya nazar. Apa maknanya padanya nazar? Apa makna nazar? Padanya beberapa pandangan. Bukan satu pandangan sahaja. Padanya ada beberapa pendapat. Banyak pendapat lah. Kalau setakat ulama saja ada pendapat mengatakan boleh membawa murtad. Kalau ulama tu menjangkau lagi sampai kepada para nabi, lagilah membawa murtad. Jadi ulama berkaitan dengan laknat ulama ni, Ibn Hajar kata ada banyak pendapat lah. Itu satu. Dan satu lagi yang membawa kepada murtad seseorang Islam itu, ia berkata, aku lepas daripada Allah. Aku lepas daripada Allah. Apa mana lepas daripada Allah? Tak ada bergantung dengan Allah lah. Itu lepas. Kita segala-galanya bergantung kepada Allah. Tawakkaltu ala Allah. Aku menyerahkan diri aku kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tawakkaltu ala Allah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu terhadap segala sesuatu ada kadar dia, ada kuasa Allah. Inna Allah ala kulli syai'in. Dia kata dia lepas daripada daripada bergantung kepada Allah. Kadang-kadang bukan bahasa dia keluar, perbuatan dia. Dia rasa dia hebat, dia rasa dia senang, dia rasa dia kaya, dia rasa dia berkuasa. Segala-galanya ada pada dia.
perbuatan dia, dia tak bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bahaya, tuan-tuan. Ini satu amalan kehidupan, ya, orang-orang barat yang sekular. Segala-galanya dia fikir dia boleh buat sendiri. Dia boleh lepas sendiri daripada takdir Allah. Ya. Segala-galanya dia ada perlindungan pada diri dia. Baik itu jangan, bahaya, tuan-tuan. Jangan kita berbangga-bangga dengan apa yang ada pada diri kita. Contoh, apa saya nak bimbang? Kalau saya masuk hospital pun saya ada insuran. Semua insuran bayar. Betapa mahal pun, ya. Apa saya nak bimbang? Kalau orang lain tak nak tolong pun, sesiapa pun tak nak tolong mendoakan apa, saya tak bimbang. Kalau saya masuk hospital saya ada insuran. Bangga dengan insuran dia. Dia boleh selamat. Insuran apa? Insuran hospital ke, kadang-kadang ada insuran nyawa ke dan sebagainya, ya. Saya tengok di barat macam tu. Dia tak peduli dengan orang. Dia ada, ya, kebebasan dalam kehidupan dia. Dia tak bergantung lagi dengan Allah Subhanahu pada fikiran dia, ya. Kita orang Islam ni akhirnya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita kembali pada Allah. Kita datang daripada Allah, kita kembali kepada Allah. Janganlah nak berbangga-bangga, bermegah-megah dengan aku lepas daripada Allah, Maksudnya aku lepas daripada Allah itu yakni jauh aku daripada Allah. Yakni tiada aku bergantung dengan dia. Aku tak bergantung dengan Allah. Ini usaha aku, ini aku buat, ini segala-galanya aku lakukan. Ya. Langsung tak menyebut. Apabila kita nak buat sesuatu, kita tak sebut pun langsung. Apa kita tak sebut? InsyaAllah. Tak pernah nak sebut perkataan tersebut. Kalau kita berjanji dengan orang, besok saya nak datang rumah awak, sebutlah insyaAllah kat ujungnya, jika dikehendaki oleh Allah. Kalau Allah tak menghendaki, tiba-tiba berlaku apa je, tuan-tuan, ya. Bukan yang besar-besar, yang kecil-kecil pun, sakit perut ke, tak boleh bangun ke, buang-buang air ke dan sebagainya, nak berjalan, nak pergi makan kawan, tak. Kalau Allah tak izinkan, macam-macam boleh berlaku. Sebab itu kita kena sebut perkataan insya-Allah ni dalam kehidupan kita, supaya ada nampak pergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan fikir kita boleh buat segala-galanya, ya. Dan itu jangan sama sekali kita mengatakan aku lepas daripada Allah, yakni jauh aku daripada Allah, yakni tiada aku bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini membawa murtad. Ataupun dia kata aku lepas daripada Nabi Allah, daripada Nabi. Aku tak nak ikut sunnah Nabi ni. Itu satu, nak lepas diri daripada mengikut apa yang dibawa oleh Nabi, ya. Dalam Quran, wa ma atakum, apa yang datangkan oleh Nabi itu, maka hendaklah kamu ikuti, ya, sunnah Nabi. Apa dia, tuan-tuan, sunnah Nabi? Aku tak lepas daripada sunnah Nabi, tak payahlah, ya. Nak makan pun tak payah Bismillahirrahmanirrahim, tak payahlah baca Bismillah, apa salahnya, makan je lah terus. Itu sunnah, makan je lah, suka hatilah, ya, nak buat. Aku tak ikut sunnah Nabi ni. Setengah-setengah orang berfikir, ya, ikut sunnah ke tak ikut sunnah pun sama. Itu yang jadikan orang berfikir macam tu, ya. Sama je. Kalau makan nasi baca bismillah dengan makan nasi tak baca bismillah, kenyang tak? Kenyang kan?
Kalau tak makan baca bismillah, makan baca bismillah, sama je tuan. Tapi apa bezanya? Itulah bezanya. Bezanya daripada keimanan kita, itu ikut sunnah Rasulullah SAW untuk mendapatkan keberkatan. Ya. Di mana sabda Rasulullah, kullu amrin zibalin la yubda' bi bismillah fahuwa abta. Setiap perkara yang baik kalau tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim fahuwa abta. Mana abta? Tidak ada keberkatan. Fahuwa abta. Putus daripada keberkatan. Kullu amrin zibalin la yubda' bi bismillah fahuwa abta. Jadi kalau kita nak datang keberkatan ya dalam amalan kita, kita ikutlah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi sunnah Nabi ni banyak ya, tuan. Ada sunnah-sunnah Nabi ya, yang mana dia diamalkan, mendatangkan keberkatan dalam kehidupan kita. Sunnah-sunnah banyak. Di mana yang saya sebutkan dululah ya. Kita buat sesuatu itu ikut sunnah Rasulullah SAW, dan dia adalah sunat ya. Untuk kita akikah untuk anak kita, untuk cucu kita yang baru lahir, itu sunnah. Tapi kalau tak nak buat, janganlah kata aku tak nak ikut sunnah. Tak nak buat lah, janganlah buat. Kalau tak nak buat, tapi jangan bahasa keluar daripada mulut kita tu, aku tak nak ikut sunnah, walaupun akikah itu sunnah. Itu yang bahayanya. Tak nak buat lah. Payahlah buat, tapi jangan mencerca, meremehkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada dari segi akikah ke, dari segi apa lagi? Dari segi kenduri kahwin. Ini kenduri kahwin ni banyak orang tanya, apakah hukumnya kita buat kenduri kahwin ni? Sunnah. Apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aulin walau bisyatin. Buatlah kenduri walaupun dengan seekor kambing. Aulim walau bisyatin, sekalipun dengan seekor kambing. Arab tu seekor kambing tu, kalau Arab seekor kambing tu kecil lah tuan. Kalau kita seekor kambing, kalau kat kampung seekor kambing tu sebuah kampung lah. Kalau Arab seekor kambing tu berapa orang? 4 orang ni, satu kaki seorang. Kambing berapa kaki dia? 4 kaki dia kan? Arab kambing tak ada masalah dengan dia. Sebab tu seekor unta Arab makan berapa orang? 10 orang ke 1000 orang? 100 orang makan seekor unta. Seekor unta 100 orang. Dalam peperangan Badar, ya, bila tentera-tentera Islam nak tahu berapa jumlah tentera kafir di medan perang Badar sana tu, di perang Badar, dia kira unta satu hari mereka sembelih berapa ekor. Perang Badar ke belum? Perang Badar. Satu hari mereka sembelih makan seekor unta berapa ekor mereka makan? 100 ekor, 1 ekor. 10 ekor. 1 ekor 100, 10 ekor 1000. Tak payah pergi kira, tengok unta dia sembelih je. Tapi kita tak boleh kira macam tu. Boleh tak? Kalau orang Melayu perang, satu hari berapa ekor kambing dia makan? Boleh tak kira jumlah berapa ramai tentera? Tak boleh. Sebab kita tak tentu. Ya? Tak tentu jumlah. Ya? Tak dapat nak dianggarkan. Ya? Kemudian kalau seseorang mengatakan aku jauh daripada Allah, aku jauh daripada Nabi, aku tak bergantung kepada Allah, tak bergantung pada Nabi, pada sunnah-sunnah Rasulullah SAW, itu membawa kufur, membawa murtad. Ataupun aku jauh daripada Al-Quran, bukan maksud jauh daripada Quran tu tak baca Quran, aku tak mau mendengar lagi, ataupun tidak mau memegang apa-apa yang hukum yang datang daripada Al-Quran. Ya? Hukum-hukum syarak daripada Al-Quran, ya?
Aku tak berpegang dengan nas-nas Al-Quran. Itu pun jadi murtad. Dia keluarkan dalil Al-Quran ni, aku tak nak pakai. Ini bukan dalil-dalil yang aku nak pakai. Aku nak pakai dalil-dalil bukti-bukti saintifik dan sebagainya. Quran tak nak. Ini dah jelas lah, ya. Dia tak mau pakai dalil-dalil yang kita bawa daripada ayat-ayat Quran yang nas-nas yang daripada Quran ni, ya, yang sebenarnya, ya. Jadi kalau kita menolak ayat Quran, ya, sebagai dalil ataupun bukti, ya, untuk kita menjalani kehidupan hukum syarak kita dalam dunia ni, kita tolak Al-Quran. Tapi kita ambil pendapat-pendapat siapa? Pakar-pakar daripada barat dan sebagainya. Itu pun dah jadi satu perkara yang menyebabkan kita jadi, ya, jadi murtad, tuan-tuan. Kita melebihkan manusia daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ataupun dia kata aku berjauh daripada syariat Islam, aku tak nak ikut syariat Islam ni. Syariat atau daripada Islam ni. Maka sekalian tersebut itu jadi kafir, murtad namanya. Aku tak nak ikut syariat ni. Kita ada berapa hukum? Ada 3 hukum kan? Satu hukum adat, satu hukum akal, satu hukum syarak. 3 hukum. Tapi yang paling tinggi sekali ialah hukum syarak. Tak boleh tolak. Yang haram, al-haramu bayyinun wal halalu bayyinun. Haram tu jelas. Halal pun jelas dalam Al-Quran. Ya. Banyak perkara yang kita ikut daripada Al-Quran itu menyelamatkan. Pertama sekali menyelamatkan akidah kita, yang kedua menyelamatkan kehidupan kita. Sebab itu agama Islam tu dinamakan Islam. Dinamakan Islam sebab dia adalah mensejahterakan, ya, manusia ni. Manusia ni jadi sejahtera sekiranya semua manusia ni, ya, sampai kepada dia agama Islam ni, mereka memeluk agama Islam ni dan mereka menjadikan Islam ni sebagai din. Ya. Kalau anak-anak muda hari ni dia kata din ni way of life, jalan kehidupan. Itu din. Itulah jalan kehidupan yang sebenarnya. Kalau kita nak hidup, ya, di bumi Allah ni, kita ikutlah jalan kehidupan yang sebenarnya, ikut syarak. Ini Allah yang menciptakan bumi ni. Dalam Quran Allah sebut allazi fataras samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah menciptakan langit dan bumi ini dan antara keduanya dalam tempoh 3 peringkat. Allah ciptakan. Hari-hari kita baca, tuan-tuan. Doa iftitah apa yang kita baca? Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhal ladzi fataras samawati wal ard. Aku menghadapkan muka aku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi ini. Wajjahtu wajhal ladzi fataras samawati wal ard, ya, yang telah menciptakan langit dan bumi ini. Itu yang kita baca dulu awal-awal lagi sebelum kita baca Fatihah. Tapi kalau ada sembahyang masbuk dalam beg tak sempat nak baca kan. Ataupun kadang-kadang nak cepat, doa iftitah ni tinggallah, baca Fatihah aja. Tapi kalau kita baca doa iftitah ni, sampailah ke ujung dia. Ada 2. Satu, wa ana minal muslimin wa ma ana minal musyrikin. Wa ma ana minal musyrikin, dan aku bukanlah orang-orang yang musyrik. Wa ana minal muslimin, dan aku adalah orang-orang yang Islam, orang Islam. Ya, jadi ini, ya, kita baca doa iftitah tu, itu tujuan dia untuk menekankan, untuk menekankan lagi yang diri kita ni adalah bukan orang musyrik, tapi kita adalah orang Islam. Jadi hukumnya kafir. Kalau orang nak kata dia aku lepas daripada Nabi, aku lepas daripada Quran, aku lepas daripada Allah, aku lepas daripada syariat Islam ini,
Maka kalau dia mengatakan seperti sedemikian, maka dia adalah sudah kafir dan murtad namanya. Ya. Kerana ia melepaskan dirinya yang tersebut itu. Sebab dia lepas diri pada Allah, melepaskan diri pada Quran, melepaskan diri pada sunnah Nabi, melepaskan diri daripada syariat Islam. Maka dengan sendirinya dia jadi murtad. Aku tak nak ikut Islam ni. Aku tak nak ikut agama ni. Ya, itu jadi keluar daripada Islam. Tuan Atau kata bagi hukum yang dihukumkan dengan dia oleh hakim dengan hukum Allah, yakni hukum syariat, tiada ini daripada hukum, ataupun ada hukum yang datang, ya, mahkamah-mahkamah pengadilan, mahkamah-mahkamah syariah, maka dia kata ini bukan hukum Allah. Ini pun menjadikan seorang itu murtad. Ya. Jadi setakat itulah dulu tuan-tuan dan puan pada pagi ini. Ya. Dan kita akan sambung lagi. Hukum-hukum perkara-perkara yang boleh membawa kepada murtad ini, supaya kita tidak terlajak, tidak terbuat, tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menjadikan kita murtad, kita kufur. Dan seperti mana yang dipermankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wal asri innal insana lafi khusrin, demi masa sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian. Inilah yang dikatakan rugi. Rugi berniaga tak ada masalah, rugi tak dapat peluang tak ada masalah, rugi tak dapat projek tak jadi masalah. Tapi kalau rugi kita dari segi keimanan kita ini, itulah masalah yang paling besar dalam kehidupan kita, yang akan kita tempuh nanti sampai di akhirat, tuan-tuan dan puan. Ya. Setakat itulah dulu tuan-tuan dan puan. Moga Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan menggunakan taufik dan hidayahnya kepada kita semua, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin hifdzal mursalin ilham malaikatil muqarrabin fi afatin ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.